What's I call? Don't play slide. Don't play the open light. Tutup lampu. Tutup lampu kali, tutup lampu. Okay. Okay. Aku sahaja. Kak lagi kak, let's go gini, this one kak? This one. Ni, this one, aku kasih klip-klip macam begini. Go on. You got this. Wow. Wow, look. Yang tutup tu dia kau punya jari tu. Wow, merah. Ada lagi. Yang jari ekal yang dari macam begini. Gitu. Aku jauh-jauh ah. Aku kasih gini. Thank you for watching my video. Like and subscribe and comment. Thank you. Bye.